Sementara itu, di Negeri Sembilan, hujan lebih 5 jam pagi semalam menyebabkan Kampung Lonek, Kampung Gajah Mati dan Kampung Serampang Indah Jempol dilanda banjir kilat. Seramai 7 orang daripada 3 buah keluarga ditempatkan di pusat pemindahan sementara di Balai Raya Kampung Serampang Indah Jempol. Menurut penduduk, saluran perparitan yang tersumbat menjadi punca kejadian banjir kilat itu berlaku. Ia disifatkan kejadian banjir kilat paling buruk pernah berlaku. Baru air naik. Yang terdekat ni, setengah jam aja pun dah naik air dah. Dia tengok, dah laju dah pada belakang ni, dah sampai ke depan, sampai ke jalan raya tu. Air. Itu dah dalam rumah pun dah pakai pinggang kan. Nak tak kerti nak buat apa lagi dah, biar je lah. Semalam pun kita lah, terima kasih juga lah kita ucapkan pada YB pun dah turun malam. Lepas tu JKR pun turun, JKM pun dah turun. Mana kita pindahkan yang mangsa banjir ni dekat Balai Raya. Kita dipindahkan, tapi dia tak lama lah, lebih kurang tengah hari dah lebih kurang pukul 1 lebih kat 2 tu dah susut dah, air dah turun dah. Sementara itu, Jabatan Meteorologi meramalkan ribut petir, hujan lebat berserta angin kencang yang sedang berlaku di Perak, Lembah Kelang, Johor, Pahang dan Sabah dijangka berterusan hingga lewat petang ini. Menurut kenyataan Met Malaysia yang dikeluarkan 2.15 petang tadi, antara kawasan yang terlibat ialah Hulu Perak, Kuala Kangsa, Kinta, Kampar, Mualim dan Batang Padang di Perak, Hulu Selangor, Gombak dan Hulu Langat di Selangor, Kuala Lumpur, Jelebu, Kuala Pilah, Rembau dan Seremban di Negeri Sembilan, Segamat, Keluang, Mersing, Kota Tinggi, Johor Bahru dan Kulai di Johor, Cameron Highlands, Lipis, Raub, Bentong, Rompin dan Pekan di Pahang. Kawasan lain yang terlibat ialah Kinabatangan dan Lahad Datu di Sabah.